jangan main mata, nanti jatuh cinta, angau kan melanda. Soal hati simpan sikit gatal tu ya. Fit. Adik. Rumah kanan. Bila abang memilih Adini Zahira, cukup sayang saja sebagai pelengkap dalam hidup abang. Tapi siapa Farah bagi abang? Welcome home sayang. Aku dah jatuh cinta dekat kau. Astagfirullahaladzim, dia suami orang. Mak Farah dah jumpa dah isteri dia kan? I don't care. Bagian dulu. Bagilah. Abang tak malu dah. Abang tak kisah dah. Masak sikit sini. Jadilah. Cepat. Masak. Geli dah. Inikah caramu membalas sayangku? Kau lukai sayangku untukmu. Teganya kau menari di atas tangisanku. Kau permainkan ku sesuka hatimu. Bagi Along jumpa mamat tu dulu, barulah Along boleh buat keputusan. Okey, boleh. Amar tu dia baik sangat. Mesti Along suka dengan dia. Adik, kat dunia ni kan, lelaki sebelum dapat semuanya baik tau. Tapi bila dah dapat, baik diorang tu ke laut dalam. Tapi Along ni lain. Along ni memang sepuluh jadi daripada dulu kecil-kecil lagi sampai dah kahwin. Baik Along ni kan maintain je tau, tak percaya tanya. Ha, betul tak? Alhamdulillah. Satu dalam sejuta. Dengar tu, satu dalam sejuta tau. Sudahlah. Tapi kan Along, Dini rasa Amar ni lah lelaki yang tepat untuk Dini. Oh, ternyata belum siap aku. Tidak! Tidak! Tidak!
I can fly higher. Need to make way, I'm after my desire. Feel the earthquake when I speak with fire. Queen of my day, I become what I aspire. Clear the runway so I can fly higher. Need to make way, I'm after my desire. Feel the earthquake when I speak with fire. Queen of my day, I become what I aspire. They told me beauty was for the girls who show booty. They told me fame was a game that I couldn't claim. Culture had to stay the same, so I changed the game to remember my name. And now I came, I saw and conquered the minds of the weak. For the girls who speak on fleek, fiercely without defeat. Not just a piece of me, see my fire, feel my heat. Don't believe, watch me, yeah, my squad, rolling through. I'm not stop, play, play. Ready for takeoff. Clear the runway so I can fly higher. Need to make way, I'm after my desire.